Aku ni terlebih meminta-minta kan. Sampai aku tak sedar, Mak. Aldi selama ni tertekan. Aku tak sedar. Ella, kau jangan cakap macam ni. Aldi yang salah. Aldi yang kelam kabut. Tak ada kena mengena dengan kau. Tak ada. Mak, kalaulah aku tak susah nak mengandung, Mak. Kalau aku lebih peka, aku lebih faham keadaan kewangan Aldi dari mula. Benda ni takkan jadi, Mak. Ya. Bila kau tak salah. Aldi yang pilih jalan ni. Bukan kau. Kau pun baru tahu kan? Tak, Mak. Aldi buat ni semua sebab aku. Aldi buat benda busuk ni sebab aku, Mak. Mak, aku minta maaf. Aku minta maaf, Mak. Aku minta maaf, Mak. Aldi dah kecewakan kau dan Hasik. Dia dah ambil milik dia yang bukan dia punya, Mak. Bila semua yang jadi di luar jangkaan kau. Kau tak minta pun semua ni. Dahlah, Bila. Dahlah, jangan salahkan diri kau macam ni. Dahlah. Aku minta maaf. Aku maafkan kau. Aku maafkan kau.